Okay, dan kita akan gaul guna tangan eh. Alright, dah siap. Lembut dia, not bad. Piringin tosi tapi tak nak lepak mamak, boleh buat sendiri je, okay? Okay, hari ni Cik Ain ada tosi dengan kuah kari ayam. Cubaan buat tosi lah, selalu isi makan je dekat mamak. Hari ni Cik Ain cuba buat. Nak tahu video dia, tengok sampai habis, okay? Okay, so sekarang ni untuk buat tosi ni, ini antara bahan yang wajib lah. Cik Ain ada dal putih kat sini. Okay, kita tengok bentuk dal putih, okay? Nampak tak? Dia macam barley sikit kan? Okay, so sekarang ni Cik Ain dah rendamkan sini. Nampak bila kita dah rendam ni, dal dia dan juga beras, okey, kembang macam ni. Kita rendam sekurang-kurangnya 6 jam lah. Satu cawan dal, 3 cawan beras. Okey, sifir dia macam tu lah. So kalau you guys nak lembut lagi, tambah sikit lagi dal dia. Kalau nak crispy, lebihkan kita punya beras, okey. So sekarang Cik Ain dah tapis. Lepas tu Cik Ain ada nasi dekat sini. Nasi punya portion sama dengan portion dal kita tadi, okey. Okey, kita masukkan sikit. Air sikit, okey. Okey, lepas tu kan korang rasa tekstur dia, dia ada biji-biji kasar tak? Okey, dah halus. Okey, dia kalau boleh tuan dalam pasu tapi Cik Ain tak ada pasu, of course. Okey, Cik Ain ada belajar dengan seorang aunty ni, dia ajar kan. Dia cakap letak yeast untuk cepat orang kata proses fermentation, so tak payah nak perap semalaman lah. Okey, so Cik Ain ada yeast dekat sini dalam setengah sudu. Okey, dan kita akan gaul guna tangan eh. Make sure tangan dah basuh, okey. Okey, yang yeast tadi ni optional tau. So kalau you guys nak letak pun tak apa, tapi just perap semalaman lah. Kalau korang buat ni dah petang, contoh okey, perap malam ni, esok pagi dah boleh buat. Okey. Kalau boleh blender dari malam lah. Maksudnya perap daripada malam ke pagi, sebab bila dia over perap dia, takut dia masam sangat pula kan. So sekarang ni Cik Ain gunakan quick multi cooker daripada Giselle untuk masak dia punya kari. Okey, Cik Ain nak pakai yang ni, yang stir fry ni. Okey, lepas tu timer ni Cik Ain nak lebihkan sikit. Okey, kita start dulu. Alright, so Cik Ain nak masukkan minyak dulu. Alright, first kali Cik Ain ada daun kari kat sini. Bawang besar yang dah dikisar. Cili kering. Cik Ain ada sebut kari kat sini. Bila dah pecah minyak macam ni, Cik Ain akan masukkan ayam dulu eh. Isi ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, so bila dah menggelegak ni, Cik Ain nak masukkan kita punya kentang yang Cik Ain dah potong dadu comel-comel saja. Cik Ain nak bubur perasa. So Cik Ain letak gula. Garam. Katilah kalau you guys nak letak seasoning ke apa ke, terpulang ke. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so untuk masak tosi ni pun kita gunakan juga quick multi cooker daripada Giselle ni. Tak payah pening-pening kepala. Cik Ain guna stir fry tadi. So biar panaskan dulu. Alright, ni yang terakhir punya. Senang je Cik Ain tak letak minyak pun sebab dia memang nasty. Angkat. Alright, dah siap Cik Ain punya tosi. Harap-harap jadilah tosi Cik Ain ni. Kita nak rasa. Okay, nampak lembut dia, not bad. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Sedap-sedap. Kalau siapa-siapa teringin tosi tapi tak nak lepak mamak, boleh buat sendiri je, okay? Okay, kalau korang nak dapatkan barang-barang Giselle yang macam Cik Ain pakai, nampak tak depan ni banyak ni. Kalau korang nak dapatkan, korang boleh pergi link yang Cik Ain letak dekat bawah ni ataupun kita akan letak dekat komen. Okay, jumpa lagi. Bye! Jangan lupa dapatkan barang Giselle, okay?